Halo, halo. Selamat kembali ke siri AOC 2021. Okey, hari ini kita akan selesaikan challenge hari kedua. Okey, jom kita tengok challenge hari kedua kita. So, day 2, dive. Okey, kita tengok sini apa dia kata sini. Okey, kita nak kena figure out how to pilot this thing. Okey, apa benda this thing tu. Oh, submarine. Okey. Okey. So, kita ada command. Kita ada forward, down dengan up. Apa yang 1, 2, 3 ni? Forward X, down X, up X, increase the horizontal position by X unit. Oh, okay, okay, faham, faham. Okay. So, kalau kita ada forward 3, maknanya kita ke depan sebanyak 3 unit. Okay, okay. Down, kalau down increase, depth by X unit. So, kalau down X, kita akan tambah Y sebanyak X unit lah. Up X, kita tolak Y sebanyak X unit. Okay. Okay, so dia ada contoh dia punya input sini. Ni contoh input dia. Dia ada forward 5, down 5, forward 8, up 3, down 8, forward 2. So, okay, dia analisis dia sini. Okay, now lepas kita dapat total X dengan Y, kita buat apa? Okay. So, kita kena darabkan X dengan Y. Okay. Kita kena darab X dengan Y lah ni. Okay, okay. Okay, itu je. So, kita get puzzle input. Control C. Kita copy yang ni dan buka itu punya studio code. New file. Kita nak new file dalam ni. So, input.txt. So, dalam input ni kita letak semua benda ni. Okay, nice. Then, kita ada main file kita lah. main.py. Okay. So okay, ni kita boleh tutup kot. Okay, apa dia kata sini ni. So dia punya command ni lah. Kita ada tiga command, forward, down dengan up. Okay. Okay. So yang pertama sekali saya nak translate command tu. Okay, get instruction. Oh tak, sebelum tu if dan the name main. Okay, so kita nak kena baca data. Silap, which open. So kita akan open d02 input.txt file. So data kita akan baca file.read.split lines. Okay, itu dia. So then baru kita create satu function untuk dapatkan instruction. Get instructions. Get instruction. Kita kutip list of input lah. So daripada input ni kita akan dapat, kalau kita check balik dalam ni, kita akan dapat string dan integer. Okay, jadi kita nak kena pisahkan benda tu. Macam mana kita nak pisahkan benda tu? Kita loop lah. What happen? Okay. Jadi kita nak pisahkan. So dekat atas ni saya buat instructions empty list. Okay, so kita akan kita dapat command dengan value sebanyak l.split. Kita splitkan dia sebab kalau kita tengok sini dia dipisahkan dengan space. So kita boleh splitkan. So kita dapat command kat sini, lepas tu dapat value dekat sini. So kita splitkan dia dan kita append ke dalam kita punya instructions ni. So kita appendkan dia sebagai satu tuple, command value like that. Ke saya boleh terus direct je kot. Tak dalam ni l.split. Ni kita kena jadikan sebagai tuple. Macam mana saya je tuple ni? Okay.
So kita append tuple ni. Tapi kalau saya tengok benda ni, ini kita terus boleh list comprehension je kot. Kita buat list comprehension lah. So kita akan return. Kita akan return tuple ni. Okay. For L E L. Okay, like that. So kita dah dapat instruction. Now baru kita masuk ke function solution kita. Solution 1. So kita dapatkan instructions dulu. Get instructions dan kita kena paskan L. So kat situ kita dapat instruction kita. Then kita loop setiap instruction for command value in instructions. Okay, for command value in instruction, di mana kalau saya edit benda ni dengan betul. Okay, so if command adalah forward, so kalau command adalah forward, sini saya kena create dua variable iaitu x kosong. Def, dia tak pakai y, dia pakai def kan. Def kosong. Y lah, senang sikit. Okay, so kalau forward maka kita akan tambahkan x dengan value. So else kita boleh buat y tambah sama dengan horizontal command, dan kita bagi command darab dengan value. No. Okay, boleh. Which is dekat atas ni saya nak create satu apa ni, satu constant dekat atas ni lah, iaitu dia ada satu list. So horizontal command kalau dia adalah horizontal ke vertical, betul ke saya ni? Okay, kita baca balik. Oh, vertical. Aduh. Vertical command. Benda kita tukar. Okay, vertical command. So kalau up kita kena tolak. And kalau down kita kena tambah. So basically kalau down dia akan darab dengan satu, value darab dengan satu, maknanya dia tambah lah. Tambah dengan nilai positif kan. Tapi kalau dia adalah up, dia akan vertical command kita dapat negatif satu darab dengan value, which is value ini kita kena tukarkan dia kepada integer. Okay, like that. So kita dah selesai. Tak, belum lagi. Dah sekali kita kena return x darab y. Okay, baru selesai. So dekat bawah ni kita peringkan solution. Solution 1 di mana kita akan paskan data. So kita runkan benda ni Python main. Apa masalah ni? Tiada. Kenapa dia kata tak ada? Jadi no such file. Okay, ni kenapa ni? Tutup terminal ni, kita buka terminal baru. Okay, clear. So Python di 02 main. Okay, kita dapat. Saya tak tahu apa jadi tadi, tapi kita dapat panjang sangat tu, kita copy ya. Ctrl C. Boleh tak copy mana website ni? So jawapan submit. Okay, that's right, your answer. You got one star. Okay, nice. So kita continue ke part 2. We ada aim block. Okay. Okay, faham. So macam sama, down dia increasekan aim, up dia decreasekan aim. Oh, aim pula kali ni.
For word x, dia buat dua benda, iaitu yang pertama sekali dia tambah x, banyak x unit, then dia buat apa ni, dia increasekan y. Oh, so sekarang ni for word ni yang menentukan depth. So depth ni kita kira aim darab dengan x. Aim darab dengan x. Oh, okay, dia darab dengan x ni. Okay, okay, faham, faham, faham. Okay, so dia tak jauh beza dengan solution 1. Kalau apa yang saya faham, so saya boleh copy yang ini dan pastekan dia dekat bawah ni, solution 2. So sekarang ni kita ada kita ada x, kita ada aim and kita ada depth. Okay, tu dia. So bila forward dia akan tambah dengan x dan juga dia akan tambah depth sebanyak integer value, okay, integer value darab dengan aim. So yang vertical movement ni dia tambah aim. So kejap, okay. So last kali kena return x darab aim. X darab aim ke y darab aim? Horizontal position 15, okay, x darab aim. Okay, so basically itu je lah kot solution 2 kita. So kita try print solution 2. Clear. Oi, saya solution 2 pun dapat benda sama ni. Oh, darab aim. Darab def, darab def. Okay. Darab def. Okay. Try run. Oh, okay. Oh, you punch besar ni. Okay. Oh, je kot. So kita copy yang itu, paste dekat sini and submit. Okay, that's right, your answer. Okay, nice. Kita selesai buatkan challenge day 2. Selesai kedua-dua puzzle kita. So, kita return lah. Okay. Itu sajalah untuk video kali ini. So, apa-apa hal macam biasa, link untuk website ini saya letakkan dalam description. Link untuk kod ini pun saya akan masukkan ke dalam description. Korang boleh check. And tak ada benda lah, dah habis lah. So kalau korang suka pada video ini boleh tekan like. Kalau tak suka tekan dislike dua kali. Okay. Kalau belum subscribe, anda boleh subscribe untuk mendapatkan notifikasi video terkini. Dan itu sahaja daripada saya. Semoga kita berjumpa lagi.